أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. Innal hamdalillah summal hamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wa kafa bihi shahida asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wala haula wala quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma rabbi tammim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertama-tamanya mari kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan limpah rahmat, nikmat dan karunia-Nya serta taufik dan hidayah-Nya, yang pada malam ini kita masih diberikan peluang dan kesempatan untuk meneruskan kehidupan kita tanpa ada halangan satu apapun. Mudah-mudahan ianya menjadi asbab untuk beroleh kebahagiaan hidup di dunia dan insyaallah kebahagiaan hidup nanti di akhirat. Salawat salamnya mudah-mudahan terlimpahkan pada junjungan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan kebenaran jalan hidup kita semuanya, minad dhalalah ilal hidayah wa minadh dhulumati ilan nur. Tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian kita pada malam ini, bulan lepas ada yang nak disambung ke? Tak ada. Ada. Bulan lepas anda cerita tentang apa? Ada, tak ada. Ada yang ingat? Anda ingat cuma nak pastikan saja. Tak ingatlah. Kalau tak silap ni bulan lepas anda bincang tentang musibah dan hikmah di dalam kehidupan. Betul? Ada 7 tu kan? Ada. So malam ini kita bincang 30 hikmah di sebalik musibah. Dah berapa? Dah 10. Yang 10 apa tu? Okey. Baik. Sekarang kita sambung hikmah musibah yang ke-11. Kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ke-11, ya, agar manusia sedar dan bertobat kepada Allah. Tuan-tuan, mungkin, bukan mungkin lagi, ya, nak sebut, mungkin musibah ini datang karena dosa, maksiat dan kemungkaran yang dilakukan oleh manusia. Tuh. Dan ada pernah sebut awal lagi, musibah kita ni bukan orang per orang ya, nak sebut ya. Secara general, musibah kita ni adalah musibah pada peringkat bala Allah. Anda sebut ada 350 tanda. Banyak. Ya. Bukanlah kita terlambat, tapi masih belum terlambat kalau kita segera untuk bertobat. Tuh. Karena musibah yang didatangkan Allah kepada kita, apa sebabnya dia? Sebab mungkin manusia jauh dengan Allah. Manusia banyak melakukan dosa, maksiat dan kemungkaran. Itu pasal tuan-tuan, tak apalah, kalaupun Allah bagi kita di dunia seperti apa yang sekarang ada, itu masih lebih ringan.
masih lebih mudah berbanding nanti Allah azab di akhirat. Sudahlah, kita tak pula nak tai chi, kita nak nyalakan orang, nak hukum orang, nak bergaduh dengan orang, sudahlah. Tuh, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Bersegera kamu untuk bertobat memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tidak tahu. Yang tahu yang punya badan lah. Tapi hikmah dari 30 hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Agar manusia kembali ke pangkal jalan, agar manusia segera bertobat kepada Allah. Tuh, banyak ayat dalam Quran. Allah bagi tahu kita bahwasanya azab ditimpakan oleh Allah. Satu di antaranya adalah karena kemungkaran kemaksiat yang bermaharajalela. Tuh. Bahkan di dalam hadis, idza fasha ummati al-munkarat, apabila umat aku melakukan kemungkaran secara terang-terangan, maka Allah akan datangkan bala di dalam kehidupan kita. Maknanya di sini tuan-tuan dan puan-puan, mari sedarlah. Yang mungkin musibah yang datangkan agar kita kembali ke pangkal jalan. Sudahlah, yang dulu-dulu sudahlah. Semua orang pasti ada nostalgia lama. Sudahlah, yang lama tu sudahlah. Yang ke depan ni janganlah asyik gila je kan, macam tu. Itu. Baik. Tu. Yalah, mungkin semua orang kan ada masa lalu, tuan-tuan dia. Ya, mungkin tak apalah kalau Allah bagi di dunia ni agar kita ni taubat, itu sajalah. Pasal taubat tu apa? Taubat tu patah balik. Taba yatubu taubatan. Apa sih makna taubat? Kalau tuan-tuan, taubatnya ada 4 makna. Yang pertama insaf, yang kedua sedar, ya, yang ketiga kembali, ya, tuh. Yang keempat, ya, ampunan. Itu makna taubat menurut arti bahasa. Sedangkan istilah kesadaran manusia untuk melakukan kebaikan setelah melakukan dosa dan kemaksiatan, itu istilah. Tak apa, biar kita ngaku salah di dunia daripada salah tak ngaku, kan begitu. Jadi masa kalau tuan-tuan, kalau ada orang dihukum di dunia, yang tuan-tuan tengoklah, jangan kita padan muka, kita pun sama, cuma bezanya Allah tunjukkan pada dia, Allah tak tunjukkan pada kita. Sama saja tuan-tuan. Cuma bezanya Allah dia tunjukkan di dunia, mudah-mudahan Allah tunjukkan di akhirat tak kena 2 kali. Sebab apa? Anda pernah sebut, orang yang berbuat dosa, Anda sebut, orang buat dosa, orang buat maksiat kemungkaran, Allah akan hukum kita 5. Rasa Anda pernah sebut. Dosa, maksiat dan kemungkaran yang tuan-tuan lakukan di dunia, di akhirat nanti, kalau tuan-tuan belum bertobat atau sudah bertobat, nanti Allah bagi apa? 5 saja. Yang pertama, dihapuskan dosa. Yang kedua, diampunkan dosa. Anda pernah sebut rasanya. Yang ketiga, dikurangkan hukuman dosa. Yang keempat, diringankan hukuman dosa. Dan yang kelima, Allah tetap hukum sesuai dengan dosa yang dilakukan. So kalau tuan-tuan bertobat, agak-agak Allah bagi yang mana pada kita? Allahu a'lam. Tuh. Tapi mudah-mudahan hukuman yang Allah berikan di dunia, dan tuan-tuan tobat sebelum tuan-tuan meninggal dunia, mudah-mudahan Allah beri kita yang pertama, yang kedua. Kita nak, kalau kita bertobat, kita nak nomor 2 je tu kan. Yalah, ini semua kerja Allah. Allah nak berkehendak apa, itu kuasa Allah. Hatta kalau kita tobat tapi Allah siksa lagi, mungkin juga. Kenapa? Innallaha la yadkhulul jannata bi'amalihi walakinallaha yadkhulul jannata birahmatihi. Sekali-kali Allah tidak memasukkan kita ke dalam surga semata-mata hanya modal amal ibadah kita, tak cukup tuan-tuan. Tetapi Allah memasukkan kita ke dalam surganya semata-mata karena rahmat dan kasih sayangnya. Birahmatihi. Ya, mudah-mudahan ibadah kita yang sedikit, akhlak kita yang baik yang sedikit, kerja amal kita soleh yang sedikit, mudah-mudahan Allah terima. Berbanding mungkin yang banyak benda yang kurang dalam kehidupan kita, itu saja. Oleh karena itu tuan-tuan, ini ya 5 hukuman Allah bagi manusia di akhirat
kalau di dunia kita dah buat dosa. Itu pasal kalau Allah dah kenakan di dunia, insya Allah tidak akan kena 2 kali di akhirat. Tapi jauh-jauh lah anak sendiri tuan-tuan. Anak bukan mengeluh dengan Allah, bukan nak mengadu dengan tuan-tuan. Apa yang anak rasa sekarang ni, anak kena penyakit kencing manis, kilang gula CSR ni tuan-tuan. Sudah 24 tahun. Anda ingat lagi 4 bulan anak pijak bumi Malaysia, tombang, boom. Jatuh masa itu, dibawa jemaah pergi ke Darul Ihsan Medical Center dekat Seksyen 9 masa itu. Dekat Bucu tu. Dekat Alam Sentral tu. Kat situ tu. Bawa saja. Dicek apa semua, cek. Nombor tu tak ada tu tuan. Padahal nombor banyak tu tuan. Nombor gula tu tak keluar tu. Aku ni nombor banyak, tak ada nombor tu tuan. Anak baru perasan, sejak itulah anak perasan yang anak ni ada kilang gula. Itu aja. Kita bukan nak. So kita buatlah ikhtiar apa benda saya yang anak sebut 7 langkah tu kan. Itu aja. Kekuatan kita, kemampuan kita hanya itu saja. Selebihnya serahkan pada Allah. Tapi anak minta pada ya Allah, kalau engkau berikan aku sakit, penyakit atau apa-apa musibah yang kau timpakan kepada aku ya Allah, berilah apa yang dijanjikan oleh Allah dan dijanjikan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan asbab musibah yang ditimpakan di dunia Allah akan ampunkan, Allah akan hapuskan dosa kita nanti di akhirat. Cukup. Jadi pasal kalau tuan-tuan ada benda-benda yang tak kena, jangan ngeluh banyak. Jangan nyalakan orang lain, sudahlah. Macam mana sendiri masa anak jatuh tuan-tuan? Anak jatuh tanggal 3 Januari 2020. Anak ceramah di situ dah 9 tahun. Sebulan 2 kali pula tu. Tapi kuliah ni lepas Isya 9.30 sampai 10.30. Tapi orang-orang Muslim memang semangat tu tuan. Suami isteri ya, Muslim-Muslimat datang. Pasal dia kalau maghrib ni dia orang baru balik kerja tak selesa katanya. Jadi bagi selesa dia lepas Isya dia ngaji. Tu terbalik pula. Kita pula sama Ustaz malam Ustaz. Sana pula terbalik. So anak sebulan 2 kali. Anak tahu di tempat parking tu ada lopak. 9 tahun anak ceramah di situ, anak ingat. Kadang-kadang AJK antar pergi ke macam mana ajar antar Ustaz, hello Ustaz, bawah tu ada lopak. AJK bagi tahu, anak pun ingat. Tapi malam itu AJK pun tak hantar anak pergi ke kereta, anak pun lupa. Namanya orang lupa macam mana? Nombor banyak, 1 nombor pun lupa tu. Bawah ada lubang itu saja nombor 1 ya, tak ingat. Sampai seorang nak jatuh tuan-tuan, tak nak tuan, kalau anak boleh ada pilihan, tak nak. Tapi takdirnya Allah jatuh, nak buat macam mana? Sudahlah, kita redha ajalah. Malam itu kalau anak nak marah AJK, memang anak nak marah AJK, tapi apa guna tu nak marah? Benda dah jadi kan. Ni kau punya masalah, aku jatuh. Ya, dah tahu dah itu pakai ustaz, diturap lah. Takkanlah nunggu ustaz jatuh baru diturap. Rupanya lepas jatuh baru diturap. Betul juga tu. Coba kalau anak tak jatuh, mungkin tak akan diturap tuan-tuan. Mana buktinya 9 tahun tak diturap. Nasib baiklah anak itu. Kalau ustaz jangan jatuh, merajuk ke satu, aku tak nak ngajar lah. Engkau punya masalah, aku jatuh lah. Nampak tak? Itu namanya hikmah. Tu ambil yang positifnya. Maka apa yang kita bincang malam ini, Allah datangkan musibah karena mungkin kita ni banyak dosa. Maka musibah ini didatangkan Allah untuk kita bertobat dan kembali ke pangkal jalan yang diredai oleh Allah. Dah itu saja. So kalau tuan ada apa-apa masalah, ada apa-apa musibah yang tengah menimpa tuan-puan sekarang ini, pada malam ini, dalam hidup tuan-tuan, anggap Allah panggil kita untuk kembali ke pangkal jalan. Kalau tuan-tuan banyak dosa, mudah-mudahan tobat ini penghapus dosa masa lalu. Kalau tuan kurang dosa, anggap musibah ini menambahkan pahala. Pasti ada kebaikan di sebalik apa yang ditimpakan Allah pada dia. Itu pasal al-hikmatu dallatul mu'min. Hikmah ini adalah mutiara yang hilang pada diri orang beriman yang perlu dicari. Apa kebaikannya? Iya. Macam mana musibah COVID-19 kan? Anak tak pernah rancang benda itu, tapi Allah jadikan benda ini. Apa hikmah anak musibah COVID-19? Anak sepanjang hidup anak tak pernah duduk dengan rumah mertua. Tak pernah tuan. Paling lama pun 2-3 hari aja. Tapi asbab COVID-19 ni, masa PKPB masa itu, ayah mertua panggil. Syahabuddin datang. Datanglah dengan isteri, dengan anak dua. Masa itu
Anak arwah pun ada lagi. Datanglah. Masa itu kan anak tak ada kerja. 4 bulan tak ada kerja tuan-tuan. Duduk kat rumah je. Jadi asal apa buat kerja? Imamkan solat. Imamkan solat. 5 waktu anak imamkan. Maghrib subuh anak buat kuliah. Untuk keluarga saja. Nah sembahyang pun masa itu baru 3 orang aja kan. Tak boleh. So masa anak nak balik. Rupanya ayah mertua ni suka dengan apa yang anak buat. Dia bimbing solat 5 waktu. Tuh. Lepas tu ada kuliah maghrib, kuliah subuh sehari 2 kali. Ya. 9 orang aja di situ. Ya, anak dengan isteri dengan 2 anak. Ya, dengan anak arwah lah kan. Masih itu anak arwah sekarang pergi mondok dekat Gondor, tapi sebab tak boleh balik ke Indonesia. Cawangannya dekat Changlun, dekat Kedah. Anak dia nak datang ke sana pula tak boleh pula dah. Takut ini semua apa? Tak boleh datang, tak boleh ziarah lah. Lepas tu ayah mertua anak dengan mak mertua, ya, tu. Kemudian pembantu 3 masa itu, driver, tukang kebun dengan tukang masak. So 9 orang lah ada dulu kat situ. Tu. Lepas anak nak minta balik ni, dia kata, kamu tak payah balik lah. Kamu duduk saja di sini sampai ayah meninggal. Sampai hari ini tuan-tuan, anak duduk di rumah mertua. Kurang-kurang apa? Kurang-kurang masa itulah dapatlah makan minum free. Alhamdulillah free makan minum tuan. Tapi tak adalah nak minta macam itu tak. Cuma apa hikmahnya? Anda dapat bimbing ayah mertua. Sampai anda cakap dengan isteri kan. Sekarang kita dah depan mata kita. Ayah mak awak ni sekarang dah depan mata. Kalau dulu kita dari sini nak minta izin, okey minta izin, ayah minta tolong, pergilah. Sekarang apa yang abah mak awak buatlah. Saya halalkan. Saya sekarang dah tak boleh tolong. Sebab mungkin ceramah pun dah dari macam ni kan. Dulu boleh lah masa PKP, masa bulan 4 bulan 5 boleh lah lagi. Sekarang tak boleh. Tak apalah. Apa berkait dengan orang tua, anda halalkan. Kurang-kurang anda bagi izin dengan awak, saya dapatlah pahala sikit. Tu gambarannya. Itu satu. Yang kedua, anda dapat belajar dengan orang tua. Kurang-kurang pengalaman dia 95 tahun umur ayah mertua ni, anda dapat belajar. Apa yang dia bagi tahu, tapi tolong ibu-ibu jangan bagi tahu orang mau pula, nanti kan takut dia tak suka pula. Ayah mertua anda ni dia umur 90 tapi masih aktif lagi tuan, subhanallah. Jarang ada orang 95 tahun keilmuannya, kepakarannya masih dipakai orang ni, jarang tuan. Dia memang kawan rapat dengan Tun. Sejak muda lagi pun, sejak bujang lagi. Apa yang dia beritahu resepnya dengan anak-anak, kongsi resepnya ni dia. Dia kata, kalau kamu nak menjadi orang yang berguna dalam hidup, kalau kamu nak jadi orang yang manfaat dalam hidup, kamu buat 4 perkara. Ini resep yang dia bagi dengan anak-anaknya. Yang pertama, betulkan nawaitu kamu dalam hidup. Betulkan niat kamu. Kita niat semua dalam hidup hanya semata-mata untuk Allah. Ayah buat anak yang mertua ni kan pengasas tabung haji, pendiri tabung haji dengan Engku Aziz lah. Kemudian Felda, Velcra, Fama, Sirim. Ayah buat benda ni niat bukan nak cari nama, nak cari megah apa semata, kerana Allah. Tengku Abdul Rahman bagi benda-benda macam ni, ayah mau buat, ayah buat. Di zaman tu Razak sekalipun. Sampai di zaman Mak Mahdi ni, dia penasihat kewangan. Pasal Standard Chartered Accountant pertama Malaysia, ayah mertua. Ayah buat ini niat kerana Allah. Yang kedua, jujur dalam melakukannya. Boleh kata boleh, tak boleh kata tak boleh. Cakap mampu cakap, tak cakap, mampu tak cakap. Kita sekarang ni semua boleh saja, padahal tak boleh tu. Tuh, jujur kamu. Kamu boleh, buat. Tak boleh, jangan buat. 2. Yang ketiga, jaga disiplin dalam hidup. Tu mungkin orang begini tuan-tuan. Mungkin pada kita ni kurang toleransi. Contohnya apa? Kalau kata nak makan,
Jadi kalau makan tu tak kena, mesti sound. Kita naklah lebih kurang sudahlah. Kalau dia nak jumpa kata pukul 10, 9.50 kena standby. Kalau lambat 10 minit dah out. Tak ada disiplin. Bagi kita mungkin orang begini mungkin tak ada perasaan, mungkin kurang, orang kata ni apa saya kita kan, alah lebih kurang sudahlah. Tak ada. Contoh makannya, dia makan dia tak banyak. Anda tengok kalau makan kan, dia makan beras perang, nasi barli, cedok dengan salad, dengan ikan. Dia suka ikan bawal, makan ikan bawal tu, goreng ke, buat macam-macam lah. Dengan ada jus, kalau dulu ada macam jus, ada 16 jenis buah-buahan macam tu. Itu dia makan. Tengah sedap macam mana pun berhenti. Kita kalau sedap, sudah sendawa 3 kali 10 kali pun terus juga. Itu dia punya disiplin tu. Dan yang keempat, jaga ibadah. Jangan lalai ibadah. Sesibuk apapun kamu kerja, apabila panggilan Allah, tinggal dulu kerja. Panggilan Allah lebih utama. Subhanallah. Itu resep dia. Tuh, 4 betulkan nawaitu, jujur dalam melakukan satu-satu kerja. Boleh kata boleh, tak boleh kata tak boleh. Mampu kata mampu, tak mampu kata tak mampu. Tuh. Yang ketiga, ya, disiplinkan hidup. Hidup mesti kena disiplin. Jangan acah, jangan cincai, jangan buat suka-suka. Yang keempat, jaga ibadah. Itulah resep yang dia bagi. Anak mungkin yang disiplin dia anak kata tak boleh. Anak yang lain mungkin boleh, tapi disiplin anak tak boleh. Makan contohnya dalam kerja apa-apa, kadang-kadang ialah kita ni kadang-kadang ya. Dia kalau dah menghadap satu-satu tu, tinggal semua tu. Tuh. Kata kalau nak masuk pun keluar kamu. Tuh. Tuan-tuan boleh buka Google sekarang. Tan Sri Datuk Sri Hanafiah. Kalau tuan-tuan tekan ada. Subhanallah. Itu hikmah. Apa anda dapat belajar dengan beliau? 95 tahun, cemen sana, cemen sini. Pandu kereta boleh, main golf pun boleh lagi. 95 tu. Nampak? Kita belum tentu tu. Dan yang syukurnya lagi, anda dapat bimbing anak. Selama 4 bulan anda tak ada ceramah tu, anda syukur apa? Dapat ajar anak. Alhamdulillah syukur tuan-tuan. Al-Kahfi boleh. Al-Kahfi hafal, Yasin, Al-Mulk, Sajdah, Ar-Rahman, kemudian Nuh, kemudian Juzuk 30. Itulah yang anda bagi hari-hari. Budak kecil umur 7 tahun melompat sana melompat sini. Tapi rupa-rupanya mudah lekat tuan-tuan. Subhanallah. Anda pun tak sampai nangis. Salman, syukur ada PKP. Walid dapatlah ajar Salman. Syukur Salman dapat banyak surah Walid ajar ni. Kalau tidak Walid tak boleh ajar. Macam sekarang keadaan normal tak boleh tu. Hari ini anak-anak dah 6 ceramah. Dari subuh tadi sampai hari ini tak balik dah. Tak jumpa dengan anak. Nak balik pula sekarang pergi ke PJ pula kan. Buang masa pula. So paksa nak duduk sesen 7. Nampak? So maknanya ini semua yang disebut dengan hikmah. Ini hikmah yang dibincang malam ini. 30 hikmah. Itu pasal mari tuan-tuan. Semua apa yang berlaku, ambil yang positifnya. Sebab musibah itu memang tak positif pun. Tapi dari negatif musibah, mana yang positifnya? Pasti ada, tuan-tuan. Kena ingat. Ya, baik. Tuh. Itu yang keberapa tadi? Yang ke-11. Yang ke-12. Nah, Allah mendatangkan musibah. Allah menimpakan musibah. Hikmah yang ke-12. Untuk menyedarkan manusia di atas kelalaian yang dilakukannya. Tuh. Allah menimpakan musibah agar kita sedar di atas kelalaian, kecuaian. Apa lagi? Mungkin kitanya lalai. Ana sendiri tuan-tuan. Ana 24 tahun berdakwah. 9 kali ana accident. Dalam 9 kali accident tuan-tuan, 3 accident ni ana lalai.
Abang ngantuk. Namanya orang ngantuk kan macam mana? Iya. Tuh. Ngantuk. Sampai saya peringat tuh, ada dulu naik kereta MES tuh, masterpiece dulu tuh, sampai huruf V itu tuh, total loss tuh. Punyalah, anak kata laju tak laju tuh. Ke MBSA itu, MBSA, karena susur keluar Kelburai kan ada pokok-pokok sawit tuh. Kan keluar MBSA ke depan, pas tuh susur keluar tuh kan. Jadi ke situ tuh, nak dekat maghrib. Sampai 2 pokok sawit tuh tombang tuh. Lepas itu yang 2-3 tahun lalu dekat stadium. Itu yang kereta Harrier yang putih itu. Kan selekoh dari bawah kan naik atas kan ada macam bulatan stadium tuh, stadium 13 tuh, stasiun 13 itu kan ada macam selekoh tajam tuh kan. Kalau dari bawah tuh dari naik ke atas gitu. Jadi ke situ. Kemudian yang ketiga dilanggar trailer. Apa? Kenapa Allah datang musibah? Kecuaian, kelalaian, gopoh, sembrono. Mungkin, Anda katakan mungkin musibah datang karena kelalaian kita. Terpasal pepatah di dalam kata-kata hikmah, at-ta'anni minas salamah wal ajalati minan nadamah. Ketergesa-gesaan, terburu-buru, ceroboh adalah pangkal daripada kecelakaan, pangkal daripada musibah. Ketenangan adalah pangkal daripada keselamatan. Nampak? Tuh, maknanya kita disedarkan oleh Allah, jangan gopoh, jangan terburu-buru, rileks dulu, santai. Tuh, itu hikmah yang ke-12. Allah mendatangkan musibah, apa dia? Adalah untuk menyedarkan manusia di atas kelalaian, kecuaian, kegopohan, kesembronoan yang dilakukan oleh manusia itu sendiri. 12. Yang ke-13. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Nanti tuan-tuan senaraikan dari 30 agak-agak yang kena pada kita ni yang mana? Mungkin ada tuan-tuan. Yang ke-13, Allah mendatangkan musibah. Hikmah ke-13 sebagai tanda cinta, kasih dan sayang Allah kepada hambanya. Tuh. Dalam bahasa yang mudah, Allah nak tangisan kita. Allah nak rintihan kita. Allah nak doa kita. Kenapa? Karena Allah sayang kita. Kenapa? Di dalam surah Al-Baqarah ayat 155. Tanda sayang Allah ni disebut dalam Quran. Allah beri sedikit kita ni musibah, sedikit ujian Allah ni. Kenapa? Sebab kita nak tangisan kita, kita nak rintihan kita, kita nak doa kita. Macam inilah tuan-tuan sayang baby. Baby memang comel betul, memang geram betul. Digomol baby tu nangis. Adakah nangis baby itu sebab kita dibenci dengan baby? Tak. Kita nak lagi nangis, lagi sedap kita dengar. Lagilah tak apa. Setengah jam pun tak apalah. Kenapa? Karena kita sayang dengan baby itu. Begitulah musibah Allah datangkan. Allah mendatangkan musibah karena Allah sayang dengan kita. Tengok Nabi berdakwah 15 kali percobaan pembunuhan. Kalau takat dilempang, ditumbuk, dipijak, disimbah kotoran, dilempar batu, dipukul kayu, Nabi semua dah dapat. Adakah Allah murka dengan para nabi? Tak. Karena Allah sayang para nabi, Allah beri musibah pada nabi. Apa dia? Untuk sebagai tanda yang Allah cinta kepadanya. Nabi Ibrahim diberi gelaran Khalilullah, kekasih Allah. Kenapa? Karena Ibrahim diberi ujian oleh Allah, musibah bentuk ujiannya yang memang akal normal manusia pun tak boleh terima. Istri tengah syarat mengandung dibawa pergi dari Palestin, jalan pergi ke Mekah, ditinggal seorang orang di Mekah, balik ke Palestin. Suami mana yang tega tuan-tuan? Tapi sebab perintah Allah. Dah comel-comel walamma balagha ma'ahu musa'ya, ketika Ismail tengah comel-comel umur dalam masa al-hilm, dalam masa nak balik antara 9 ke 12 tahun. Datang 3 hari baru jumpa anak, diarahkan, disembelih pula tuan-tuan. Nampak?
diberi ujian oleh Allah nih, yang normal akal dia tak boleh terima. Kenapa? Karena Allah sayang. Maka Ibrahim diberi gelaran Khalilullah, kesayangan Allah, kekasih Allah. Rasulullah Habibullah, kecintaan Allah, yang dicintai oleh Allah. Nampak? Pasal mari tuan-tuan, anggap musibah yang datang kepada tuan-tuan, mungkin Allah sayang aku kot, mungkin Allah cinta aku, mungkin Allah suka dengan aku, maka diberi aku musibah. Kenapa? Mungkin Allah nak rintian kita punya doa, nak kita mengadu dengan, nak kita dekat dengannya. Itu hikmah yang ke-13. Tuh. Yang ke-14. Ya. Allah mendatangkan musibah. Yang ke-14, agar manusia lebih bertawakal kepada Allah. Ulangi. Allah menimpakan musibah kepada manusia agar manusia lebih bertawakal, lebih berserah diri. Mungkin kita ini kurang tawakal, kita hanya mengandalkan otak, kita hanya mengandalkan tenaga, kita hanya mengandalkan keyakinan hati. Ingat tuan-tuan, ya, walau macam mana pun tuan-tuan, kan Nabi sebut di dalam hadis, la yadurru wa la yanfa'u illa biiznillah. Tidak ada yang boleh mendolak mudarat dan tidak ada yang boleh membawa manfaat melainkan semuanya dengan izin Allah. Maka Quran sebut, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Siapa yang betul-betul tawakal, Allah akan cukupkan kita semuanya. Nampak? Contohnya apa? Ana sendiri. Ana dalam sejarah berdakwah, ana tak pernah berdakwah ni, ana jual buah. PKP punya pasal, ana jual buah. Betul tuan-tuan? Tak apalah. Tuh. Itu pun, itu saya kata tadi, kalau kita tawakal, Allah bagi tuan-tuan. Ana pun melangut, dia apa, dia tak ada kerja, duduk rumah mertua pula tu. Aduh. Ya takkanlah, memanglah yang betul kata tak apa, tapi hati tu kalau dia segan, namanya orang segan tu tak boleh diukur pakai otak dah. Anak pula umur kecil-kecil lagi lah, kadang-kadang belum masa, pernah satu waktu atuk dia pusing punya kepala tu, zup dia. Nasib baik tak tombang orang tu. Aduh Salman, kalau takkan pegang budak-budak dia kan. Kita segan pasal ada budak kan. Pasal kadang tak nak, sebab takut, ialah privasi apa semua, tapi sebab beliau sendiri yang nak, tak apalah. Apa yang nak katakan? Sebab anda tawakal ni, sebab anda fikir apa? Tuan-tuan, anda dalam hidup 70% rezeki yang anda dapat dari berdakwah ni hanya untuk orang saja tuan-tuan. Anda ada anak yatim 4 orang di kampung, anak abang yang 3 sekarang tengah kuliah, mak dia tak kerja. Tuh. Anak ada saudara mara yang susah-susah di kampung, anak kirim tiap-tiap bulan. Masa itu 3 bulan nak menun, ya Allah, kesian budak-budak. Masa itu pun bank pun tutup dia kan. So, nak transfer money changer pun tutup. So, masa tengah menung, kawan dari Uzbek telefon. Ustaz, saya nak minta tolong Ustaz lah. Saya tak minta tolong apa? Ialah ni saya ni syarikat pelancongan ni tak ada orang datang ni. Semua rasanya kata tu, nak tolong apa? Ustaz tolonglah, apa yang boleh Ustaz tolong. Ya nak tolong apa, kita pun tengah susah, saya kata. Tak adalah, sekarang di Uzbek ni tengah musim buah. So kalau boleh, ni saya nak datangkan buah dari Uzbek ni organik, buah Uzbek memang organik. Saya musim apa? Cherry, peach dengan apricot. Saya datanglah 1 tan, 2 kali je tu, 2 kali. Tuh. Sekali datang 1 tan, maknanya 1000 kilo lah. Tuan nak ambil untung RM10 aja. Pasal apa? Pasal dia lah untuk clearance lagi, nak buka storage lagi kan. Tapi Allah bagi rezeki ni tuan-tuan, ya Allah. 2 kali je tuan-tuan. 1000 kali RM10 kali 2. Siapa nak bagi rezeki tuan-tuan? Nampak? Simple aja. Tawakal, Allah bagi. Kamu berserah pada Allah, Allah cukupi. Nampak?
Mana di sini kalau kita betul-betul tawakal, macam mana sebut awal? Anak awal datang ke Malaysia, duit hilang. Anak nak ngadu dengan siapa? Anak tak tahu. Anak datang sebatang kara, tak ada kawan, tak ada saudara. Takdirnya Allah, duit hilang. Ya Allah, punyalah susah masa itu, tuan. Hanya nak menangis, nak ngadu dengan Allah lah. Ya Allah, saya tawakal padamu ya Allah. Engkau takdirkan duit yang aku dapat untuk belajar ni hilang hari ke-10, tuan-tuan. So anak duduklah di surau saya 8, tuan-tuan. Masa itu anak istikharah saja, tawakalnya istikharah. 2 saja yang minta. Kalau negara Malaysia layak tempat belajar, berikan geti duit yang hilang, yang tidak tahu dari mana engkau datangkan ya Allah. Kalau negara Malaysia bukan layak tempat belajar, belikan tiket pulang yang tanpa harus meninggalkan hutang di negara orang. Itulah anak doa hajat hari-hari setiap waktu solat dan mungkin sembahyang hajat, tuan. Ya, cakap dengan kawan-kawan, tolong kalau siapa ambil tolonglah kembalikan duit untuk belajar. Jadilah kita nompang di rumah tompangan orang Indonesia, ada 10 orang masa itu, 11 orang anak. Tuh. Tapi tak ada siapa yang ngaku. Tapi Allah tolong apa? Asbabnya apa? Anak ngajar ngaji aja, tuan. Anak ngajar ngaji. Tuh. Masa itu pun bukan anak menawarkan dia ngaji. Pas saya tengah hafalkan Quran, tiba-tiba ada satu ibu-ibu minta tolong anaknya ngajar ngaji, datang. Tuh. Dalam tempo yang singkat nih, tuan-tuan, ramai budak-budak tuh. Cuma duduk rumah flat. Rumah flat section 8. Kalau tuan-tuan di situ ada restoran terkenal, restoran soto di situ. Kalau tuan nyinggai-nyinggai daerah sana tuh kan, section 8 tuh ada restoran besar tuh. Restoran soto, dia punya menu tuh dalam 150 tuh. Macam-macam makanan tuh. So, dalam tempo 2 bulan tuh budak ramai, ada dalam 20 orang. Dalam hati tuh kurang-kurang lepaslah makan minum. Tapi nak belajar macam mana nih? Anak datang ke Malaysia ni nawaitu nak belajar. Tuh. Tengah macam tu ada ibu datang tolong anak ajar mengaji. Tiap-tiap hari anak mengajar mengaji dari asar sampai maghrib. Malam Jumat anak bagi ceramah. Baca Yasin, tahlil, lepas tu bagi ceramah untuk budak-budak aja, budak-budak. Sebab anak punya bidang bukan bidang dakwah, tuan-tuan. Ya. Nih namanya orang tawakal itu, tuan. Dalam pada tu ketika baca tahlil tu malam tu ada satu orang tua murid tu bawa kawan. Dia duduk dalam klub golf Tropicana. Datang saya ikut orang tua murid tu ikut tahlil sama-sama. Takdirnya Allah diterbuka hati. Lepas anak buat ceramah tu adalah minum jamuan makan minum semua kan. Dia tanya soal macam-macam. Dalam pada jawaban anak cakap, anak tengah hilang, anak tengah kena musibah, hilang duit. Wallahi wa billahi wa tallahi, anak bukan nak minta duit dia, tuan-tuan. Anak tak kenal dia siapa. Nampak? Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin pagi dia telefon balik. Datang-datang dia masa itu ingat lagi tahun 90-an kan. Dia pakai kereta Merc Gajah. S320L. Tuh nomornya pun dah ingat tuan, DJ8. Tuh. Tengok nomor plat pun dah ingat tuan. Anda sejak anda beli kereta 24 tahun sampai sekarang, anda punya plat nomor anda ingat semua tuan. Itu nombor kan. Tuh. Apa dia kata? Ustaz, bila perlu duit? Anda masa itu terkejut buruk tuan. Saya ada duit apa? Kan Ustaz cakap masa Khamis malam Jumat yang Ustaz ni hilang duit. Iya. Tapi duit apa tuan? Duit untuk belajar lah. Ialah duit dari mana? Pasal anak tanya banyak kali. Hanya dia kata apa? Ustaz jangan takut. Duit yang akan saya bagi dengan Ustaz ni bukan apa semua. Saya bincang dengan isteri, dengan anak-anak. Masa Ustaz cerita malam Jumat tu hari. Jawabannya, seluruh Ustaz punya belanja, punya biaya kuliah, saya tanggung. Anak nangis masa itu, tuan. Nak peluk pun anak segan, pasal anak tak kenal dia kan. Iya. Dan sampai sekarang, lillahi ta'ala, setiap Selasa malam Rabu, anak akan bagi ceramah dalam klub golf Tropicana. Sampai hari ini. Sampai hari itu, tuan. Selasa malam Rabu, anak akan ada di sana. Dan itulah rumah yang pertama anak dijemput oleh orang Malaysia untuk mengajar di rumahnya. Usrah. Adalah dalam 30 orang. Adik-beradik dia pun 9 orang. Dengan pasangannya, dengan anak-anaknya, dengan cucunya. Itu datang minggu setiap Selasa sampai hari. Dan itulah rumah pertama. Kekal 24 tahun. Itulah rumah yang pertama. Dan macam adik-beradik, tuan.
Dan Kamis malam Jumat yang tadi anak mengajar mengaji sampai hari ini, setiap Kamis malam Jumat rumah arwah. Anak dapat 8 tahun yang lalu, ya sebelum arwah meninggal nih sempatlah beli rumah. Tuh. Sekarang arwah meninggal langsai lah jadinya. Tuh, dekat stasiun 7 depan hospital Salam tuh. Sekarang Kamis malam Jumat rumah tuh kosong pasal arwah tak ada kan. So setiap Kamis malam Jumat sampai hari ini, setiap Kamis Jumat anak akan buat ceramah, kuliah lepas Isya. Setiap minggu, dan itu berkitab. Tuan-tuan dah datang, sudi-sudikan dah datang tuan-tuan. Makan minum disediakan, insya Allah. Anak hajat, Kamis malam Jumat anak tak nak terima jadual. Anak nak buat ceramah di sendiri sampai hari ini. Asalnya apa? Asbab Kamis malam Jumat itulah anak mengaji. Asbab Kamis malam Jumat anak jumpa dengan orang ni, dan anak kekalkan sampai hari ini tuan-tuan. Yang datang pun orang jauh-jauh. Yang paling jauh orang Seremban, Port Dickson. Orang Ceras, orang Kampung Melayu Subang, orang Sungai Udang. Tuh orang banyak lagi yang ni. Tak ramai lah dalam 30 orang. Dah start dah. Kamis malam Jumat lepas Isya, insya-Allah akan buat ceramah. Baru bulan lalu lah start. Tuh. Cuma buatlah PKP juga. Adalah sikit. Tuh namanya hikmah. Pasal Allah menentang musibah. Apa dia? Agar kita tawakal kepada Allah. Pasal kalau tuan-tuan tawakal kepada Allah, hidup ni tak susah mana tuan-tuan. Yang jadi masalah kita ni, kita kurang tawakal. Tuan-tuan hanya mengandalkan otak, hanya mengandalkan keyakinan hati, tak jadi tuan-tuan. Serahkan pada Allah, yakin dengan hati, pusing dengan otak, Allah datangkan solusi kepada kita. Dan itulah yang anda rasa sekarang tuan-tuan. Ya. Mari tuan-tuan. Kalau apa-apa yang tentang musibah, mungkin tuan-tuan ada yang tentang musibah, mungkin gaji kena potong, ada. Ada 1, 2 pilot tuan-tuan, pilot sampai jual telur tuan-tuan. Tuh gambarnya. Kesian adalah ada 2-3 orang. Ada yang berniaga online pun. Kesian. Tuh saya kata tawakal macam mana nak tawakal Ustaz? Ya kita dekat dengan Allah, buat apa semua, nanti Allah beri solusi. Tuh, ini gambaran negara kita. Tuan-tuan kena ingat, sebut banyak kali, orang Islam di Malaysia ini majoriti. Kalau orang Islam di Malaysia betul-betul tawakal, ikut prosedur standard ISO-nya Allah, sebenarnya kita ini jauh lebih hebat berbanding kaum yang lain, tuan-tuan. Tapi kenapa kita boleh dikalahkan dengan kaum lain yang lebih minoriti, yang lebih sedikit jumlahnya dari kita? Satu jawabannya, kita kurang tawakal kepada Allah. Anda sebut dulu kan masa tahun lepas kan kempen BMF. Kalau orang asing yang jumlahnya hanya 23% boleh menguasai ekonomi, why not kita yang 60 lebih persen kita tak boleh? Mungkin di sini ada yang pakar-pakar ekonomi, tolong betulkanlah kalau silap tuan-tuan. Dan kesatuan hati ini kita akan dapat bermula dengan ibadah. Kesatuan hati ini kita akan dapat kalau kita tawakal dalam hidup, menyerahkan urusan kita kepada Allah. Itu saja langkah. Mari tuan-tuan, jadikan musibah yang datang untuk kita bertawakal kepada Allah. Yang ke-14, yang ke-15. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ke-15, Allah mendatangkan musibah adalah agar kita redho dengan takdir dan ketentuan Allah. Ulangi. Hikmah yang ke-15, Allah mendatangkan musibah kepada kita agar kita redho dengan takdir dan ketentuannya. Kenapa? Dibolak-balik, dipusang-pusing sama aja tuan-tuan. Ya. Azan dulu. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata. Hayya 'alal falah. La haula. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah rabbana wa salatul qa'imah at sayyidina Muhammad. Innaka la tuliful mi'ad. Baik tuan-tuan dan puan-puan muslim, itu pasal nak dapat istiqomah, nak dapat benda yang tawakal. Syarat yang Allah minta pada kita istiqomah dalam amalan. Kita adalah tawakal kurang, istiqomah kita pun kurang. Sebenarnya benda ni simple. Contoh, nak sebut contoh. Tuan-tuan tengok orang Sri Lanka. Orang Sri Lanka, dia minoriti. Iya. Tapi ekonomi Sri Lanka orang Islam pegang. Kenapa? Pasal walau macam mana pun hebat punya ni semua, Islam pegang ekonomi orang Sri Lanka. Sri Lanka Buddha banyak. Tamil Elam tu yang ni semua. Ya. Pasal mari tuan-tuan, jadikan musibah ini agar kita dalam hidup ni lebih, ya, tuh, lebih untuk, ya, redha dengan ketentuan Allah. Cuma kena ingat, namanya takdir ni, anda beritahu dengan tuan-tuan. Awal bulan Julai kalau tak silap, ya, takdir ini dia peringkat yang ke-6, betul tak? Ada tak anda sebut? Takdir ni dia grade yang ke-6. Tuan-tuan jangan kata takdir sebelum tuan-tuan buat 5 langkah. Anda tulis ke tak? Ada tak tulisan dia? Tak ada. Hah? Tak ada. Ada tak ada? Tanya dulu. Kalau tak ada, anda sebutlah. Takdir di dalam kehidupan kita ni, dia yang langkah yang ke-6. Oke, tak apa. Kalau tuan-tuan tercari-cari tak ada, anda sebut ya. Yang pertama, usaha. Yang kedua, ikhtiar. Ada jumpa dah? Ada jumpa tu. Yang ketiga,
doa. Yang keempat, tawakal. Yang kelima, sabar. Yang keenam, tuh. Kalau tuan redha dengan takdir, saya terima ini takdir Allah, saya redha Ustaz. Jangan tuan-tuan kata ini takdir Allah sebelum 5 langkah yang di depan tuan-tuan buat dulu. Kita belum apa? Terima ya Ustaz, redha takdir Ustaz, tak boleh. Tuh, gambarnya macam tu. Memanglah kalau musibah ini datang, mungkin dah takdirnya Allah. Macam tadi anda sebutkan. Anda dibolak-balik. Ini Allah bagi ketentuan. Anda tak pernah merancang, tuan-tuan. Anda datang ke Malaysia, tak ada rancangan setai kuku dalam bahasa budak muda sekarang. Setai kuku anda nak tinggal sampai ke malam ini, tuan-tuan. Tak ada rancangan. Pasal anda datang sini, nawaitu nak belajar balik ya. Tapi apa dalam perjalanan? Takdirnya apa? Jumpa jodoh. Tuh. 10 tahun. Lepas 10 tahun, jumpa lagi jodoh. Tuh, Allah ambil satu pula. Maknanya tinggal satu lagi, jumpa lagi nanti ke depan. Tuh. Mungkin lah. Jangan begitu, dia marah pula. Aduh. Ini semuanya itu kita benar-benar jangan dirancang tuh, jangan rancang. Jalani. Allah dah tuliskan. Kalau saya cakap dengan isikan, saya jumpa kamu pun takdir Allah. Saya cakap dengan dia, kalau saya tahu awak ni anak Tan Sri, anak orang terkenal, saya takkan pilih awak, saya kata. Dan saya pilih awak bukan karena sebab kekayaan bapa awak, sebab kemasyhuran orang tua awak. Kenapa? Allah takdirkan kita berjodoh. Kalau saya nawaitu saya kahwin dengan awak ni hanya cari kekayaan, jangan bagi tahan lama. Alhamdulillah 11 tahun dengan dia sekarang. 18 tahun dengan arwah isteri sekarang. 20 tahun lah kalau sekarang. Nampak tak nampak tuan-tuan? Iya. Pasal mari tuan-tuan. Musibah yang datang mengajar kita, mendidik kita redha dengan ketentuan Allah. Tapi anda sebut dengan tuan-tuan tadi, tuan-tuan redha, jangan cakap redha. Ada 5 langkah ke depan yang wajib tuan-tuan lakukan. Baru yang ke-6 kita redha. Ini takdir Allah. Tuh. Boleh faham maksudnya tuan-tuan? Baik. Itu yang ke-15. Yang ke-16. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ke-16. Bulan depan kita sambung jawabannya. Tolong ingatkan tuan-tuan. Ya, ada separuh lagi tu. Mungkin anak cepatkan mungkin 2 kali pertemuan lagi lah. So kalau 15 tu maksudnya 3 kali pertemuan 5 kan. Ya, baik. Okey, sebelum anak sudahi majlis pada malam ini mungkin ada soalan. Tadi ada berapa tadi? Ada 5 je kan? 5 item tadi. 5. Ada yang ditanyakan. Nanti tuan-tuan senaraikan, kalau rajin tuan-tuan kongsi dengan kawan-kawan, dengan jemaah. Inilah hikmah kenapa Allah datangkan musibah pada kita. Ana yakin tuan-tuan, sebagian dari 30 nombor nanti ni, ada yang terjadi, ada yang berlaku, ada yang mengena pada diri kita sendiri. Sebab saya katakan, ana bukan nak mengajar tuan-tuan, ana hanya berkongsi ilmu dengan tuan-tuan saja. Sebab ini pengalaman hidup yang ana lalui. Itu saja. Ya, baik. Ada soalan? Ibu-ibu? Ana bagi peluang ibu-ibu dulu. Ada yang ditanyakan? Tuan-tuan ada soalan? Tak ada? Baik. So kalau tidak ada itu sajalah perkongsian kita, dan mari kita sudahi majlis kita pada malam ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabbihi ajma'in ya rabbal alamin. حمدا حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya, ya, habiskan ya.